Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Cerita mengenai isu murtad memang agak panjang. Murtad di kalangan orang Melayu kini sudah menjadi ancaman kepada kita. Indeks pencemaran akidah mengikut Jabatan Statistik dan Perangkaan tahun 1989, seramai 4,776 orang Melayu mohon tukar nama dari Melayu kepada bukan Melayu atas alasan keluar dari Islam. Tahun 1997, apabila Sa'ari Bustamah mengambil alih jawatan mufti dari Datuk Hashim Yahya, perkara pertama yang disentuh adalah murtad. Menurutnya, sehingga Julai 1997, seramai 3,000 orang murtad di Kuala Lumpur sahaja. Tahun 1998, seramai 516 orang sudah murtad dan Aisyah Bukhari bukanlah kes pertama murtad. Sebelum itu, sudah beratus kes timbul tetapi ditutup oleh pihak tertentu. Sistem pertahanan akidah kita amat rapuh. Akidah kita diserang tubi dari segala sudut yang kita tidak nampak dengan menggunakan sistem perundangan dan kehakiman kita sendiri. Berikut adalah 6 kes yang terkenal di Malaysia mengenai isu murtad. Lina Joy atau nama asalnya Azlina Jailani dilahirkan pada 28 Julai 1963, berwajah tipikal Melayu, berbangsa Melayu tetapi berketurunan Jawa. Ayahnya bernama Jailani bin Syarif dan ibunya bernama Kalthum binti Omar. Keduanya beragama Islam dan mengamalkan cara hidup sebagai Muslim. Ketika kesnya tular, dia bekerja di ProQuest di Taipan, Subang Jaya dan menetap di Taman Datuk Tan Yue Lai, Kuala Lumpur. Pada 8 Januari 1997, Lina membuat permohonan kepada Jabatan Pendaftaran Negara JPN untuk menukar namanya daripada Azlina binti Jailani kepada Lina Lelani pada kad pengenalannya tetapi ditolak disebabkan alasan telah bertukar agama Kristian. Pada usia 26 tahun, dia telah menukar agama Islam kepada Kristian Katolik. Dia juga telah dibaptiskan dan cuba mendapatkan pengesahan daripada Mahkamah Malaysia tanpa melalui Mahkamah Syariah. Selagi dia dikatakan sebagai orang Islam, Lina Joy tidak boleh berkahwin dengan pasangannya yang beragama Kristian dan berbangsa India. Sebaliknya, pasangannya hendaklah menukar agama kepada Islam. Pada 15 Mac 1999, sekali lagi Lina memohon untuk menukar namanya kepada Lina Joy. Permohonannya telah diluluskan namun hanya sekadar nama sahaja dan tidak boleh menukar status agama Islam di dalam kad pengenalannya. Tidak berpuas hati dengan perkataan Islam di dalam kad pengenalannya, Lina Joy sekali lagi membuat permohonan. Tetapi JPN telah menolak permohonannya kerana dia perlu mendapatkan perintah atau sijil Mahkamah Syariah untuk pengesahan sudah keluar daripada Islam. Disebabkan gagal mendapatkan sijil dan pengesahan, Lina bertindak mencabar keputusan JPN kerana mencabul hak asasinya dalam kebebasan beragama. Lina telah menyaman JPN tetapi samannya telah ditolak dengan Mahkamah Tinggi dan kemudian membuat rayuan di Mahkamah Rayuan. Namun mahkamah memutuskan apa yang JPN lakukan adalah betul kerana permohonan Lina ini di luar bidang kuasa mereka dan tidak melibatkan hal ehwal agama Islam. Hartina binti Haji Kamarudin dilahirkan pada 15 Mac 1974 di Kampar, Perak. Dia mendapat pendidikan peringkat rendah dan menengah di Sekolah Kebangsaan Metodis dan Sekolah Menengah Kebangsaan Metodis di Kampar, Perak. Hartina merupakan anak kedua daripada 4 adik-beradik. Akan tetapi, anak yang pertama telah meninggal dunia sejak umur 15 hari lagi. Maka dengan itu, Hartina lah yang menjadi anak sulung dalam keluarganya. Ayahnya iaitu Haji Kamarudin adalah penjual sate di Kampar, Perak. Kisahnya bermula apabila sewaktu Hartina berusia 18 tahun, dia pergi ke Kuala Lumpur setelah mendapat tawaran kerja di bank di Jalan Kelang Lama. Tidak terlintas langsung oleh Haji Kamarudin yang anaknya akan murtad. Tidak sampai 9 bulan, Hartina pulang ke restoran bapanya dalam keadaan bertanda nandek di dahi. Bukan itu sahaja, anak yang dimanjakan sebelum ini telah pulang mencabar bapanya dengan membawa pulang kekasih beragama Hindu dan kawan-kawan kekasihnya sambil berpelukan. Kerana marah, Haji Kamarudin menakik kekasih anaknya di tengkuk membuatkannya menggelupur di depan kedai itu. Haji Kamarudin juga dibelasah oleh kawan-kawan kekasih anaknya sehingga pengsan. Adik lelaki Kartina yang berumur 16 tahun juga turut dibelasah kerana ingin menyelamatkan akidah kakaknya di depan kedai tempat bapanya berniaga. Tindakan Hartina selepas itu amatlah sedih dan mengejutkan. Hartina memapah kekasihnya dan membiarkan bapanya sendirian terbaring kesakitan dibelasah. Tidak cukup dengan itu, dia pergi ke balai polis membuat laporan yang ayahnya memukul teman lelakinya. 14 hari, Haji Kamarudin dengan adik lelaki Hartina meringkuk di dalam lokap disebabkan laporan anaknya yang mempertahankan kekasih. Tidak cukup dengan itu, disaman pula bapanya sebanyak 3 juta ringgit. Remuk hati seorang bapa yang diheret ke penjara kerana anaknya sendiri. Tidak cukup lagi, dia telah menghina bapanya dengan menukar nama Hartina Haji Kamarudin kepada Nivashini Rajeswaran. Semasa masih terlantar di hospital akibat dipukul, Haji Kamarudin ditangkap polis semula kerana kekasih Hindu anaknya ditembak oleh seseorang yang tidak dikenali. Jadi, Haji Kamarudin, anak lelakinya dan anak saudaranya dikurung masuk ke lokap kerana menjadi suspek utama kes tembakan tersebut. Hartina telah berkahwin pada 24 Mac 1996 dengan teman lelakinya dan dikatakan telah berpindah ke Australia. Siti Fatimah binti Abdul Karim dilahirkan pada tahun 1978, merupakan anak kepada pasangan India Muslim Abdul Karim Masusai bin Abdullah dan Zaliha binti Muhammad Ali. Dia dibesarkan oleh ibu bapanya mengikut agama Islam dan dia sendiri mengamalkan ajaran Islam sehinggalah usia 20 tahun apabila dia melarikan diri bersama teman lelakinya yang beragama Hindu. Namun begitu, dalam affidavitnya dan laporan yang diperolehi, Jerusalem Post mendakwa bahawa dia telah dibesarkan oleh neneknya yang beragama Hindu, sedangkan mengikut maklumat dari ibunya, nenek sebelah ibunya beragama Islam, manakala nenek sebelah bapanya pula beragama Kristian. Berdasarkan kenyataan dalam laman web pada tahun 2001, dia telah membuat satu deklarasi melalui statutory declaration bahawa dia adalah seorang Hindu dan menukar nama kepada Revati Masusai tanpa membuat sebarang permohonan di Mahkamah Syariah untuk meninggalkan agama Islam. Oleh kerana itu, kad pengenalan dirinya masih mencatatkan nama sebagai Siti Fatimah binti Abdul Karim dan agamanya adalah Islam. Menurut ibunya, ibu bapa serta keluarganya telah berusaha untuk mencarinya dan membawanya pulang ke pangkuan keluarga, namun semua usaha itu gagal kerana mereka sering diancam oleh keluarga teman lelakinya dan pernah bapa dan adik lelakinya ditahan di dalam lokap polis berpunca dari pergaduhan antara kedua-dua belah pihak. Setelah beberapa tahun melarikan diri bersama teman lelakinya, pada tahun 2004 dia telah berkahwin dengan teman lelakinya Suresh, anak lelaki Verapan, seorang Hindu mengikut upacara perkahwinan agama Hindu. Oleh kerana itu, perkahwinan tersebut tidak boleh didaftarkan mengikut mana-mana undang-undang yang berkuat kuasa kerana perbezaan agama. Satu kes mu'alaf yang bernama Yusuf bin Abdullah, nama asal Hindunya adalah Santana. Yusuf mempunyai seorang isteri dan seorang anak lelaki bernama Sanjay yang berusia 2 tahun pada masa itu. Yusuf mengajak isterinya untuk masuk Islam namun tidak dipersetujui, lalu mereka telah berpisah. Abangnya telah lebih 20 tahun masuk Islam, maka Yusuf membawa anaknya sekali untuk masuk Islam dengan nama Muhammad Shazani bin Yusuf. Selepas 2 tahun, bekas isteri Yusuf datang semula dan membawa lari anak mereka ke Kuala Lumpur dengan kekasih barunya. Yusuf yang tidak tahu apa perlu dibuat telah meminta Mahkamah Syariah Al-Ustar mengeluarkan perintah hak penjagaan ke atas anaknya. Akhirnya mahkamah mengizinkannya. Selepas itu, dia ke Kuala Lumpur dan mengambil balik anaknya. Bekas isteri Yusuf kemudian bertindak pergi ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur untuk meminta hak penjagaan anak. Malang bagi Yusuf, Mahkamah Tinggi memberikan hak penjagaan anak kepada bekas isterinya. Apabila bekas isterinya tidak dapat mengambil balik anak mereka, dia melaporkan kepada pihak polis. Jadi, polis telah mencari Yusuf dan menangkapnya, sedangkan Yusuf telah dapat hak penjagaan daripada Mahkamah Syariah Al-Ustar. Yusuf telah dimasukkan ke lokap selama 8 hari. Selepas itu, polis mengambil anaknya dan diberikan kepada bekas isterinya. Dan selepas itu, anaknya kembali kepada Hindu. Tidak cukup dengan itu, bekas isterinya telah memohon kepada Mahkamah Tinggi supaya membatalkan perintah hak penjagaan anak yang dikeluarkan oleh Mahkamah Syariah Al-Ustar kepada Yusuf. Nyonya binti Tahir atau Wong Ah Kiu telah meninggal dunia pada tarikh 18 Januari 2006 kerana sakit tua. Apabila dia meninggal dunia, timbul masalah tentang pengkebumiannya disebabkan status agama yang meragukan. Dia adalah seorang perempuan Melayu yang dilahirkan pada tahun 1918. Sejak kecil, dia tinggal bersama datuknya, seorang mu'alaf Cina, dengan mendapat asuhan dan didikan adat resam dan budaya Cina. Pada tahun 1936, dia telah berkahwin dengan seorang lelaki Cina dan dikurniakan 13 orang anak. Sejak berkahwin sehingga mati, dia hidup dengan menyembah tokong Cina dan tidak pernah mengamalkan cara hidup Islam sepanjang hidupnya. Dalam menentukan bahawa dia adalah seorang yang beragama Islam atau sebaliknya, pada masa kematiannya, mahkamah telah merujuk kepada surat akuan yang dibuat oleh Nyonya Tahir di hadapan Pesuruhjaya Sumpah pada 19 Julai 1991 dan satu dokumen yang telah dikeluarkan oleh Pejabat Agama Islam dan Mahkamah Kadi Daerah Alur Gajah Melaka yang bertarikh 7 Mei 1986 yang berbentuk surat laporan. Dalam surat laporan tersebut, ia menyatakan bahawa Nyonya Tahir sejak dari kecil lagi telah hidup dan dibesarkan secara Cina oleh datuknya dan telah berkahwin dengan lelaki Cina pada usia 18 tahun serta dikurniakan dengan 13 orang anak hasil daripada perkahwinan tersebut. Dia juga dalam surat itu mengaku telah menyembah tokong Cina yang terdapat di dalam rumahnya. Kesemua anaknya juga berkahwin dengan orang Cina. Keterangan bayinah juga dibawa oleh anak-anaknya berkaitan amalan ibu mereka semasa hayat yang mengamalkan ajaran Buddha. Dokumen persendirian dalam bentuk gambar-gambar juga diberikan bagi membantu mahkamah berdasarkan qarinah dan juga bukti-bukti berupa dokumen dan eksibit daripada ahli-ahli waris Nyonya Tahir menerusi surat akuannya di hadapan Pesuruhjaya Sumpah, satu dokumen yang berbentuk surat laporan, keterangan saksi dan juga gambar-gambar dia yang mengamalkan ajaran Buddha semasa hayatnya. Mahkamah telah memutuskan bahawa Nyonya binti Tahir adalah bukan beragama Islam semasa kematiannya dan ahli-ahli warisnya berhak untuk menuntut mayatnya serta menguruskan pengebumian mayat berkenaan. Lalu anak-anaknya menguruskan pengebumian mengikut agama Buddha. Pernah dengar atau tidak cerita tentang Aisyah Bukhari yang murtad tidak lama dahulu? Ketika itu, surat khabar banyak menutup kes ini kononnya untuk menjaga perkauman tidak mahu terjadinya kacau bilau antara agama. Kes Aisyah yang murtad dan banyak kes murtad lain ditutup sedemikian rupa atas alasan bercinta dan mengikut kekasih. Nur Aisyah Haji Bukhari merupakan anak dan cucu imam sebuah kampung di Pontian, Johor. Pada malam 1 Ramadan, ketika umat Islam sedang bersolat terawih, Aisyah dibawa lari dan murtad dari Islam. Sejak itu, keluarganya merayu supaya anak mereka itu pulang ke pangkuan mereka. Bahkan, waktu ibunya meninggal dunia, Aisyah yang manja dipanggil Intan masih tidak pulang ke rumah. Menurut ayahnya, Aisyah memang anak yang baik. Aisyah tidak pernah meninggalkan solat dan rajin membaca Al-Quran. Di dalam soal agama, Aisyah memang tegas. Pantang baginya apabila melihat adik-adik tidak sembahyang dan enggan mengaji. Aisyah dihantar ke sekolah agama hingga tingkatan 6 atas. Kemudian, melanjutkan pelajaran ke Institut Teknologi MARA ITM. Di ITM, Aisyah terlibat dalam gerakan Islam. Dari segi keterampilan, Aisyah budak perempuan Melayu seperti biasa yang memakai tudung dengan baju kurung bunga-bunga. Selepas tamat belajar, Aisyah terus ditawarkan bekerja di Citibank Kuala Lumpur. Sehinggalah pada suatu hari, ayahnya menerima panggilan telefon daripada Aisyah. Aisyah memberitahu yang dia sudah berhenti kerja dan ingin mengikut kawan pergi ke Negeri Sembilan. Setelah memberikan alamat baru kepada ayahnya, ganggang telefon terus diletakkan membuatkan Haji Bukhari terkedu. Keesokan paginya, Haji Bukhari berpakat adik-beradik pergi ke alamat yang Aisyah berikan. Sampai di tempat tersebut, Haji Bukhari memujuk Aisyah supaya balik, tetapi Aisyah menyuruh ayahnya berjumpa peguamnya. Haji Bukhari keliru dan bingung dengan apa yang terjadi. Takkan nak jumpa anak sendiri, harus melalui peguam. Disebabkan perasaan kasih dan tanggungjawab sebagai ayah, Haji Bukhari dan keluarga pergi ke pejabat peguam di Kuala Lumpur. Sebaik saja mereka sampai, Aisyah pun tiba bersama teman lelakinya. Aisyah bersalam dengan ayahnya yang terus memeluknya, sementara ahli keluarga yang lain menarik Aisyah masuk ke dalam kereta. Mereka membawa Aisyah pulang ke Johor. Di dalam perjalanan, Aisyah hanya tunduk diam. Dia dilihat seperti orang keliru, kebingungan dan serba tidak kena. Perjuangan ayahnya tidak terhenti, termasuk bertindak mengurung Aisyah di dalam rumah, dan kes ini dibawa ke mahkamah di mana Aisyah dibela oleh seorang peguam Cina, Christian Leonard Teohui Leong. Aisyah hanya sempat bersama mereka selama beberapa hari sahaja, sehinggalah pada 1 Ramadan 1989 Aisyah dilarikan. Berbagai jenis kes berkenaan isu murtad ini untuk dijadikan iktibar. Semoga kita semua dilindungi oleh Allah dari melakukan perkara ini. Ataupun selemah-lemahnya, berdoalah agar kita semua serta saudara mara kita terselamat daripada fitnah akhir zaman yang paling besar ini. Sekian.